mana kita sebut huruf ra? Telah kita ketahui bahawa ada tiga huruf yang menggunakan penghujung lidah dan kita gunakan penghujung lidah itu untuk membunyi ataupun untuk mengeluarkan bunyi bagi tiga huruf ini iaitu huruf lam, huruf nun dan juga huruf ra. Hakikatnya kita menggunakan penuh kegunaan uh, ataupun anggota lidah kita bahagian ujung Tetapi ada juga sebahagian uh, para ulama yang membezakan Lam itu satu makhraj yang berbeza Nun satu makhraj yang lain Ra satu makhraj yang lain Kerana apa walaupun menggunakan hujung lidah Tetapi kita cuba perhatikan Kita menggunakan side-side ataupun kawasan yang berbeza sedikit untuk sebut setiap satu huruf Kita menggunakan lam dan lam itu di depan lidah tapi kita sengitkan ke kiri sedikit Manakala, manakala bila saya sebutkan nun, saya berpindah ke hampir kepada tengah. Dan apabila saya sebut ra, maka perpindahan itu berlaku lebih lagi ke arah tengah bahagian di dalam mulut kita. Maka dia berbeza tempat. Di kiri, sebelah kanannya sikit dan akhirnya di tengah. Tetapi ketiga-tiga menggunakan hujung lidah untuk membunyikan ra tadi. Okey, di sini kita dapat melihat ada beberapa pembaca yang mungkin tidak dapat menyebut dengan betul dan akhirnya ia kesilapan itu berlaku sehingga mereka dewasa dan mereka menyalahkan uh, mereka tak dapat menyebut perkataan tersebut kerana itu technical problem sejak lahir lah uh, maknanya memang tak dapat ditukar. Saya katakan tidak. Kecuali apabila berlaku musibah-musibah yang tertentu di dalam lidah kita ini Aksiden dan sebagainya Sehingga menyebabkan kita tidak boleh menyebut Maka barulah kita akan pelat huruf Ra Ada yang menyebut Ra dengan bunyi begini Ra seperti rain, ra Ada yang menyebut huruf ra seperti bunyi V ataupun W seperti gini Seperti ini, wa ataupun wow Bunyi wa, Allahman jadi kita ada dua style Al-Rahman Dan juga yang salah satu lagi Al-Wahman Macam mana cara untuk membetulkan Maka kita tahu Ambil hujung lidah kita Kenakan di belakang gigi kita Di atasnya ada gusi Di belakang gigi daripada dalam mulutnya Kita cari mana point yang boleh kita kenakan Maka akan terbit Rah Rah Okey, bila kita sebut gha, cuba kita visualkan gha lidah saya tak dapat kena pada belakang gigi tadi. Rrr, kat sini je. Gha. Ataupun bila saya sebut saya sebut wa, saya menggunakan gigi kapak saya dan kenakan kepada bibir. Maka sebutannya akan menjadi wahman. Okey, maka kita kena lidah penting makhraj lidah kena kepada belakang gigi. Ar-Rahman. Ar Satu lagi yang saya saya boleh sentuh adalah ra. Selain daripada makhraj, dia mempunyai satu sifat yang kita namakan takrir, iaitu berulang-ulang. Takrir maknanya vibration ataupun berulang-ulang. Apa yang dimaksudkan dengan ulang-ulang? Bila kita sebut ra, bagaimana kita sebut ra, bagaimana kita dengar perkataan ar adalah dengan kita ulang sifat ataupun sebutan r. So, kita bunyikan ar-rahman. Cuma, sekali lagi, kali ketiga saya sebut, jangan exaggerate sehingga kita sebutkan ar-rahman. Dia sekali tap je. Ar, ar satu kali. Okey, jangan sampai berlama atau mengambil masa yang panjang sehingga kita sebut ar-rahman. Okey, satu kali. Ar-rahman, ar-rahim. Satu kali sebutan itu dinamakan takrir. Terima kasih kerana menonton video syukran.com. Jika anda suka video yang kita buat, anda boleh tekan subscribe dan juga like video ini. Sehingga kita bertemu lagi di lain video. Assalamualaikum.